Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Azrul Haziq bin Azman. Nombor matriks E20201026613. Hari ini saya akan membentangkan dan menceritakan tentang idola keusahawanan yang telah saya pilih. So, stay tuned. Jika anda selalu menonton video di YouTube, anda pasti akan kenal dengan jejaka bernama Syahmi Sazli. Seiring dengan peredaran zaman dan teknologi, ramai anak muda telah menjadikan media sosial sebagai gedung menimba ilmu, berhibur, malahan menjana pendapatan. Antara YouTubers muda yang muncul bak cendawan ini termasuklah Syahmi Sazli, Alif Irfan, Mr. Kokom, Zuki dan ramai lagi. Berikut adalah biodata Syahmi Sazli. Nama sebenar beliau ialah Muhammad Syahmi bin Sazli. Dilahirkan pada 23 Mac 1995. Berasal dari Kota Baru, Kelantan. Berumur 25 tahun. Beliau mendapat pendidikan awal di Maktab Sultan Ismail, Kota Baru, Kelantan. Beliau menyambung pelajaran di peringkat diploma dalam jurusan kejuruteraan elektrik di UiTM Kampus Dungun. Seterusnya, beliau telah menyambung lagi pengajian di peringkat ijazah pula dalam jurusan yang sama di UiTM Kampus Shah Alam. Syahmi Sazli merupakan YouTuber yang aktif kerana minatnya yang mendalam terhadap videografi dan gadget. Anggaran pendapatan beliau adalah RM80,400. Berbalik kepada kisah Syahmi Sazli, beliau mula berkecimpung dalam bidang pembikinan video pendek pada tahun 2016. Sejak itu, beliau sentiasa mencari jalan dan menimba ilmu dalam meningkatkan kualiti video yang dihasilkan. Syahmi juga terpaksa meyakinkan ibu bapanya bahawa inilah bidang yang digemarinya, walaupun ketika itu masih menuntut dalam bidang kejuruteraan di sebuah pusat pengajian tinggi. Syahmi Sazli merupakan YouTuber berpengaruh di Kelantan. Beliau bermula dari bawah sehingga menjadi sebutan ramai. Sebelum bergelar seorang YouTuber, beliau menghadapi kesempitan hidup. Beliau telah berhenti belajar pada peringkat ijazah kerana minatnya yang mendalam terhadap dunia videografi dan digital. Beliau tidak mempunyai kelengkapan yang rapi untuk merakam video pada mulanya. Namun begitu, beliau telah mendapat perhatian apabila mula mempromosikan sebuah restoran yang terkemuka di Kelantan. Beliau telah menjadi perhatian kepada pelbagai syarikat serta produk tempatan untuk mempromosikan produk mereka. Berikut adalah syarikat-syarikat dan produk-produk yang dipromosikan oleh Syahmi Sazli. Yang pertama, Ainun Beauty. Yang kedua, Intri. Yang ketiga, Factory Mobile. Yang keempat, Tiljana Portal Cari Jodoh Muslim Malaysia. Dan yang kelima, Sina Banaskaf. Ciri-ciri keusahawanan yang dikenal pasti dan ada pada Syahmi Sazli. Yang pertama, membuat perancangan sistematik. Ciri ini penting dan perlu ada pada setiap usahawan kerana dengan perancangan yang sistematik, kita dapat mengenal pasti ke mana dan apa hala tuju serta matlamat yang ingin dicapai oleh kita sendiri. Begitulah juga dengan Syahmi Sazli. Syahmi Sazli sentiasa membuat perancangan yang sistematik dalam menyediakan atau dalam penulisan skrip yang matang untuk menghasilkan video yang terbaik bagi orang ramai. Yang kedua, keyakinan untuk berjaya. Ciri ini juga perlu ada pada setiap usahawan kerana seseorang usahawan itu perlulah menetapkan dalam minda mereka bahawasanya mereka boleh berjaya dalam apa jua keadaan
walau apa jua kecaman dan tomahan yang menimpa kepada mereka. Begitulah juga dengan Syamis Azli. Syamis Azli tetap tabah menerima apa jua kecaman dan tomahan yang dilemparkan kepadanya, khususnya isu berkaitan dengan dua remaja autism iaitu Asif dan Yopade. Namun, beliau berpendapat bahawa segala kecaman dan tomahan tersebut merupakan pembakar semangat beliau untuk menghasilkan video yang lagi terbaik dan mendapat tempat pada orang ramai. Yang ketiga, mempunyai dan mencari matlamat. Syamis Azli sentiasa menimba ilmu baharu dalam menghasilkan video arahan beliau. Beliau mengkaji dan melihat dari segi aspek kehidupan masyarakat serta mengenal pasti isu-isu semasa yang relevan untuk dimasukkan ke dalam video arahan beliau. Dan yang keempat, seseorang usahawan itu perlulah kreatif dan inovatif. Begitulah juga dengan Syamis Azli. Syamis Azli seorang yang kreatif dan inovatif dalam menghasilkan video arahan beliau. Berikut adalah kejayaan sepanjang karier Syamis Azli. Yang pertama, beliau memperolehi 2.5 million subscriber di YouTube channel miliknya sendiri. Yang kedua, beliau menerima pengiktirafan Silver Play Button bersempena dengan 100,000 subscriber di YouTube channel miliknya sendiri. Yang ketiga, beliau telah dinobatkan sebagai artis media sosial terbaik Anugerah Terbaik Astro tahun 2019. Pada usia yang terlalu muda, Syamis Azli telah memiliki syarikat produksi miliknya sendiri iaitu Syamis Azli Film Production. Dan yang terakhir, drama spontan dan drama serius arahan Syamis Azli telah mendapat perhatian serta sambutan oleh orang ramai. Keistimewaan video Syamis Azli. Yang pertama, mesej ringkas dan berguna. Yang kedua, spontan dan bersahaja. Yang ketiga, menampilkan dua remaja autism iaitu Asif dan Yopari. Dan keempat, setiap video yang dihasilkannya diedit sendiri olehnya. Video pendek hasil karya Syamis Azli selalu saja trending di YouTube Malaysia. Video ringkas antara 5 hingga 10 minit yang dihasilkannya sangat santai namun penuh dengan mesej tersurat dan tersirat. Walaupun hampir semua video terbitannya adalah dalam logat Kelantan, namun ia menyertakan sekali subtitle bagi setiap video tersebut. Ini memudahkan penonton yang kurang faham akan logat Kelantan untuk sama-sama menikmati mesej yang ingin disampaikan.